yang kat kelas pelan-pelan. Okey, tengok belah kanan. Ada kenderaan tak? Tak ada. Okey, boleh jalan terus. Ni, break ni apa? Kelas ni boleh depan ke? Ah, boleh lah. Sebab dah jalan lah. Okey. Putukkan balik. Okey, alhamdulillah. Bagus. Okey, tengok kesan putih tu. Ah, kita nak ke kanan. Ah, jangan bagi makan jalan. Okey, putukkan balik sharing. Okey, cantik. Okey, ah, berhenti sebelum kesan putih. Okey, kamu mati enjin. Kelas tak tekan. Ah, start enjin balik. Kelas ke, sekejap kelas tu. Ah, okay, start enjin. Okey, bagi signal kanan. Ah, okey. Ah, nampak tak? Ah, tahu jalan sikit-sikit depan tu. Okey. Ah, berhenti dulu. Berhenti dulu. Ah, kelas kena tekan. Kalau berhenti tu. Tekan habis. Ah, kena tekan habis. Okey. Ah, start enjin. Ah, okey. Tengoklah kanan. Selamat. Ah, jalan. Okey, lagi. Okey, ha, lepas minyak. Ha, tekan clutch. Okey, masuk gear 2. Free gear. Okey, ha, lepas clutch terus. Ha, okey, ingat. Bila nak masuk gear, jangan steering tu bergerak. Maintain macam ni? Ha, maintain. Kalau itu pertama kita nak masuk gear, pastikan kereta tu agak tegak dulu. Kalau sengit-sengit macam tu, bahaya. Ha, okey, tekan minyak. Tekan ni minyak. Ah, okey, tekan lagi. Bagus. Terus kan? Ah, ni dah makan jalan orang ni. Ah, okey, okey. Ah, masuk gear 3. Okey, tu gear 5. Free gear balik. Okey, tolak je depan. Ah, okey, angkat kelas. Ah, okey, tengok. Kita masuk gear tadi macam mana? Masuk gear jangan lama sangat. Maknanya kita dah tahu kat mana point untuk masuk gear tu. Cepat tengok depan pula. Ha, kita tekan minyak. Tak boleh tak tekan minyak, Syah. Ha, okey, bagus. Okey, depan ni seleko kan? Ha, okay, kalau rasa laju, lepas minyak. Tapi kalau tak laju, jangan. Tak laju, ha, biar control dia steering. Okey. Ha. Okey, teruskan minyak. Terus jalan. Sekarang cuba tengok cermin kanan. Lane clear tak? Ada satu kereta. Okey ni. Lane clear tak? Okey, boleh masuk sikit-sikit sebab kereta tu duduk dorong sini. Ah, tekan je minyak. Ah, okey. Sekarang nak masuk roundabout. Pertama jangan laju. Ah, sekarang ni perlahanlah. Ah, tak apa. Kalau perlahan-perlahanlah. Okey. Lepas tu cuba tengok belah kanan. Kalau tak ada kenderaan kita boleh jalan. Ha, tengok kereta-kereta ke mana. Kawal kereta-kereta tu. Okey, lagi. Okey, tengok belah kanan tu eh. Ha, jangan laju. Kalau rasa laju, lepas lupa dia minyak tu. Tengok belah kanan. Okay, sabar tak nak jalan lepas kereta ni? Boleh jalan tak? Ha, okey. Ha, jangan laju. Ha, lepas pedal minyak, so tekan balik minyak. Ha, tekan minyak sikit-sikit. Ha, okey. Okey, ni nombor apa belah kiri ni? Ha, okey. Tekan ni minyak. Ha, okey, ni nombor apa? 12. Okey, bagi signal. Ha, bagi saya cepat. Okey, keluar kat lorong mana? Lorong mana? Lorong. Bagi sini kiri. Bagi sini kiri. Ha, keluar mesti lorong ni, kanan. Ha, kita terus tekan minyak. Ha, okey. Bila kita masuk roundabout, kita tengok tebing, tengok kesan putih. Oh, kita dapat agak. Okey, bagi sini kiri sang. Okey, cermin ni nombor 1. Okay, double check. Ha, itu bukan double check. Itu masuk terus. Double check tu, tengok sini selamat. Kita nak masuk, tengok kat sini. Oh, kalau betul, confirm selamat. Oh, masuk? Bukan. Tengok sini selamat, terus masuk. Tak ada langkah keselamatan kat situ. Ha, faham? Ha, kita kan minyak, terus jalan. Ha, okay. Okay, depan ni ada apa? Ada simpan 4. Ha, okay, standby. Hati-hati. Kena buat apa?
standby sajalah. Standby tu taklah, kalau katakan ada tiba-tiba keluar, ada kenderaan keluar, apa kita nak kena buat kan? Arok mengekor macam mana? Ni dah laju ni, lepas minyak tu. Ha, ni dah ke kiri pula. Ha, okey, betulkan balik. Okey, ha, tekan minyak. Ha, lebih kurang dalam sebiji, kita okey lah. Jangan rapat sangat. Kita tekan ni minyak. Ha, jangan risau tekan minyak tu. Ha, cuma kita nak bagi kaki kita tu lembut. Depan tu ada chevron. Ha, duduk lorong kita. Alright, cantik. Tekan ni minyak. Oh, okay. Okay, depan tu ada apa lagi? Aisyah? Ada. Ha. Simpang. Ha, simpang apa? Simpang. Ha, okay. Terus saya tekan minyak. Jalan orang nak makan tu. Ha, okey. Ha, pusing balik sering. Alright, cantik. Okay, terus tekan minyak. Oh, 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 Aisyah. Steering kawal. Ha, okey. Tekan ni minyak, tekan ni minyak. Okey. Ha, masuk. Masuk. Ha, dengar bunyi dah. Masuk lagi lah. Okey. Apa ni belah kiri ni? Sekolah. Ah, okey. Ni kereta kita ke kiri ni ha. Ambil kesan putih juga panduan. Ah. Nampak tak kat side mirror tu kesan putih tu? Nampak tak? Hmm. Ah, tangan Aisyah tu tak betul pegang steering tu. Ah, okey. Ha, tekan ni minyak. Ah, okey. Oh, kita dapat bajet. Tengok side mirror, kita nampak kesan putih tu dengan kereta kita jauh Kedah kan. Okey, rasa ha, dengar bunyi tu. Okey, masuk ya. Kelas tak tekan, kelas tak tekan. Ha, kelas kena tekan. Ha, okey. Tiga. Ah, ya tiga. Ah, ha, kat depan tu ada apa? Ada ah, apa nak kena buat? Apa nak kena buat, Syah? Okey. Ah, okey, lepas tu tukar gear satu. Ah, okey. Ah, cepat tukar gear satu. Okey. Standby macam saya ajar tadi. Hijau. Okey, tekan minyak. Ah, mati enjin lah. Tak apa, start balik enjin. Okay, angkatkanlah pelan-pelan. Bagi juga tahan. Ah, mati enjin lagi tu. Ah, dalam. Ah, dah. Dah jalan depan. Okey. Ah, ingat okey, pelan, berhenti dulu. Okey, pertama ingat. Dah angkat clutch tu, dah bergegar tahan. Terus tekan minyak. Jangan kita tekan minyak, kita angkat jangan kita tak tekan minyak lagi, kita dah angkat clutch, mati enjin lah. Ha, lepas tu dekat tempat-tempat macam ni yang ada traffic light macam ni, jangan gabrah. Ha, ini kira okey lah, diorang tak bunyi horn. Kalau diorang bunyi horn, ha, sakit dekat telinga dengar kan. Ha, tapi kita memandu ni kena relax. Ha, tahu apa yang kita kena buat. Okay, tengok balik sekali lagi. Okay, dah lampu hijau belas ni kan. Okay, angkat clutch pelan-pelan. Angkat kalau dulu pelan-pelan tu. Angkat kalau pelan. Kita tahan. Kita tekan minyak. Ah, tak mati enjin. Ah, faham? Ah, okey. Ah, masuk. Ah, masuk gear 2. Kelas kena tekan. Kelas kena tekan. Ah, okey. Ah, boleh lah. Asalkan jalan kereta tu. Okey. Ah, masuk gear 3. Saya nak ajar lembut sikit. Nak lepas kelas tu. Okey. Angkat kelas sikit. Sikit-sikit. Ha, dah. Ha, tak adalah tersentak pam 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 macam tu kan. Ha, dia lembut, dia bawa kereta. Ha, bawa kereta ni dia mesin kan, dia kena lembut. Ha, rasa laju tak? Ha, kalau laju lepas minyak tu. Ha, tengok kereta tu keluar minta redap kan. Ha, nampak. Ha, Aisyah bawa kereta je, kontrol kereta tu. Ha, lepas kelas tu dulu. Ah, okey. Kontrol. Ah, bagus. Okey, cantik. Ah, macam tu buat kita.
kanan. Jangan laju. Okey. Cepat, lawan. Okey, bagi sini kiri. Ah, ini dah masuk rumput dah tuan. Ah, okey. Teruskan. Okey. Dia macam tu bahayalah bawa. Sebab Aisyah tak boleh kontrol. Kalau takut tu, tenang, saya ada sebelah. Jangan risau. Cuma sekarang Aisyah kena tahu apa Aisyah nak kena buat tu. Faham? Jangan main langgar je rumput tu. Nampak kat situ pemanduan kita tak cantik je tu. Okey. Okey, kalau kita nak tukar lorong, apa nak kena buat? Okey, lagi. Dari mana? Ni. Okey, lepas tu? Okay, dah ni bang masuk. Ni dulu, double check. Faham? Okey, double check. Kena ada double check. Okey. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, hari ni saya mengajar Aisyah, calon baru KPP 03. Okey, macam mana Aisyah perasaan bawa kereta hari pertama Aisyah? Itulah, ada rasa gugup. Okey, dah lepas buat tadi tu macam mana? Gugup ke tak? Kurang gugup eh. Okey, Aisyah. Okey, apa tu? Lupa. Seperti biasalah, tanpa jemu-jemu, jangan lupa subscribe channel saya. Like dan share lah kepada share ke media sosial eh. Okey Aisyah, komen saya pada hari ini pemanduan Aisyah. Yang pertama, Aisyah bawa kereta yang ketara lah saya nampak. Bila masuk gear tak tekan clutch. Okey, lepas tu kawalan steering agak terhuyung hayang sikit lah. Jadi yang tu kena kemas kini, bukan kemas kini lah, yang tu kena baiki balik kelemahan tu. Okay, jangan melakukan lagi kesilapan macam tu. Okay, ingat eh, kita memandu, pastikan kita boleh memandu tanpa arahan. Jangan memandu sepanjang pelajaran ni dengan arahan saja. Nanti kita tak boleh skor waktu GPJ nanti. Okay eh. Okay, semoga perkongsian ini bermanfaat kepada anda semua. Okay, kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.